bersara. Semoga mendapat kehidupan yang lebih bahagia selepas bersara. Sarah Kak Dorida. Bye. Bersara Kak Dah. Terima kasih atas segala-galanya. Minta maaf. Semoga murah rezeki, dipanjangkan umur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak ucapkan selamat bersara kepada ibu saya yang tercinta, Puan Norida binti Mustafa. Semoga sentiasa sihat dan bahagia bersama family tersayang. Okay, hai, assalamualaikum. Kat sini adik nak ucapkan selamat bersara kepada Ma kerana telah mendidik adik Angah Along daripada kecil. Tak kira apa jua sekalipun. Tak kira juga family, anak-anak murid Ma juga, Ma dah buat macam anak sendiri. Ma dah selalu tolong diorang, tak kira apa juga sekalipun. So, jasa Ma akan sentiasa dikenal oleh diorang. Ada harap Ma akan sentiasa sihat dan bahagia selalu. So, kat sini ada ucapkan terima kasih Ma. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat menyambut hari lahir buat isteri ku yang tersayang, Cikgu Norida. Alhamdulillah, lebih pada 30 tahun bergelar sebagai seorang guru yang mendidik anak-anak bangsa, dan begitu juga saya sangat berterima kasih atas pengorbanan mendidik anak-anak kita selama 3 orang hingga ke Menara Gading. Semoga kita bersama dapat mengharungi usia hidup kita hingga ke jannah. I love you, sayang. Pada tanggal 29 Mac 1967 merupakan detik keramat bagi pasangan Haji Mustafa dan Hajah Cik Sepiah dengan kelahiran bayi yang diberi nama Norida. Beliau dilahirkan di Kampung Tel 7, Pasir Mas, Kelantan. Kelahiran anak kelima yang juga merupakan puteri bongsu daripada 7 orang adik-beradik ini telah mengerikan lagi keluarga mereka. Beliau mendapat pendidikan awal persekolahan di peringkat rendah di Sekolah Rendah Sultan Ibrahim II, Pasir Mas, Kelantan. Kemudian melanjutkan pelajaran ke peringkat menengah di Sekolah Menengah Sultan Ibrahim II sehingga tingkatan 5. Pada tahun 1987, beliau telah ditawarkan untuk menjadi guru sandaran di Sekolah Kebangsaan Gemang, Jeli, Kelantan. Ketika itu berusia 20 tahun. Pada tahun berikutnya, beliau pula telah menjadi guru sandaran di Sekolah Kebangsaan Batang Merbau, Tanah Merah, Kelantan. Setelah 2 tahun menjalani rutin sebagai guru sementara, beliau mula yakin dan lebih berminat untuk menjadi guru. Pada tahun 1989, beliau telah melanjutkan pelajarannya ke Maktab Perguruan Sultan Abdul Halim, Sungai Petani, Kedah dalam jurusan Pengajian Melayu. Di situlah bermulanya perkenalan beliau bersama seorang jejaka yang kemudiannya menjadi pasangan hidup, iaitu Encik Abu Kasim bin Abdul Rahman. Mereka telah diijab kabulkan pada Mei tahun 1991. Hasil perkongsian hidup mereka telah dikurniakan 3 orang anak, iaitu seorang puteri dan 2 orang putera. Mereka diberi nama Nurul Nabilah, Nuruddin dan Nasrul Arif. Beliau memulakan tugas di Sekolah Kebangsaan LKTP Padang Piol Jerantut pada Disember tahun 1991 sehingga tahun 1999.
pada tahun 1998, beliau telah melanjutkan pelajaran di Universiti Pertanian Malaysia dalam ijazah Sarjana Muda Bimbingan dan Kaunseling secara PJJ. Pada tahun 2000, beliau bertukar ke Sekolah Kebangsaan Pedah dan pada tahun 2002 sehingga kini bertugas di Sekolah Kebangsaan Bandar Jerantut. Di sinilah destinasi terakhir beliau sebelum menamatkan perkhidmatan. Beliau telah berkhidmat dengan cemerlang dan menjawat jawatan sebagai guru bimbingan dan kaunseling di SK Bandar Jerantut bermula tahun 2004. Sikap keprihatinannya terhadap anak bangsa tidak pernah luntur. Sentiasa menjadi tempat rujukan buat anak-anak didik dan sentiasa ikhlas menjalankan tugasnya. Setelah 21 tahun mengerah keringat, mencurah bakti, maka pada hari ini tamatlah sebuah perjalanan yang panjang buat Puan Norida di dalam dunia pendidikan. Selamat tinggal suara-suara ceria, dataran perhimpunan, ruang santai makan di kantin, dewan terbuka merakam peristiwa, bilik darjah dan teletah anak-anak, pejabat tempat berurusan, bilik guru serta kawan-kawan ceria dan terutama sekali bilik kaunseling tempat menyelesaikan tugasan. Semoga Puan Norida sentiasa berbahagia, sihat dan sejahtera menjalani kehidupan dan rutin yang baru selepas persaraan ini. Raut wajah penuh ketenangan, tidak terkalam kasih dijunjung. Jasamu Puan tetap dikenang, budimu pula tetap disanjung. Selamat bersara Puan Norida Mustafa.